Ini bab sembahyang orang yang tidak memperbetulkan, yakni tidak menyempurnakan rukuknya dan sujudnya, tidak membetulkan belakangnya dalam rukuk dan sujud, yakni tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Abi Mas'ud Al-Badri, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak memadai sembahyang seseorang itu selagi dia tidak yuqimah, selagi dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Ataupun selagi dia tidak menetapkan belakangnya dalam rukuk dan sujud, yakni tidak menyempurnakan, tidak ada tumakninah. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Abi Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke masjid, lalu masuk seorang lelaki dan dia terus bersembahyang, kemudian datang lalu memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab salamnya dan berkata, perawi berkata, faqala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berkata, irji', kembali, pergi, yakni semula, fasalli, dan bersembahyanglah, fa innaka lam tusalli, kerana engkau belum lagi bersembahyang tadi. Orang itu pun pergi lalu bersembahyang seperti yang telah dilakukannya. Kemudian dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memberi salam kepada baginda. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab salamnya dengan mengucapkan waalaikumsalam. Kemudian baginda bersabda, kembali semula mengerjakan sembahyang, pergi semula bersembahyang, kerana engkau belum lagi bersembahyang. Sehingga orang itu 3 kali melakukan seperti yang telah dilakukannya. Sehingga orang itu melakukan 3 kali, yakni bersembahyang 3 kali. Faqala ar-rajul, selepas itu orang tadi berkata, demi Tuhan yang telah mengutuskan engkau dengan kebenaran, saya tidak pandai lagi selain daripada cara ini, ajarlah saya. Qala, Nabi SAW pun bersabda, idza qumta ila shalah, apabila engkau berdiri untuk mengerjakan sembahyang, maka engkau bertakbirlah, kemudian membaca ma tayassara ma'aka minal Qur'an, apa yang termudah daripada Al-Quran kepadamu. Kemudian rukuklah sehingga engkau tetap rukuk, tetap dalam rukukmu. Kemudian engkau angkat kepalamu sehingga engkau tetap berdiri. Kemudian engkau sujud sehingga engkau tetap bersujud. Kemudian engkau duduk sehingga engkau tetap duduk. Kemudian engkau melakukan itu semua di dalam semua sembahyangmu, yakni di dalam rakaat sembahyangmu yang baki lagi itu. Qala al-Qa'nabi, meriwayatkan daripada Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi daripada Abi Hurairah, dan di akhirnya dia berkata, Nabi SAW bersabda, apabila engkau melakukan begitu, berarti telah sempurnalah sembahyangmu. Dan mana-mana yang engkau kurangi daripada sembahyang itu, berarti engkau telah kurangi dia daripada sembahyangmu. Apa-apa yang tersebut itu engkau kurangi, berarti engkau telah mengurangkan sebahagian daripada sembahyangmu. Wa qala fihi, dan dalam riwayatnya dia berkata, idza qumta ila shalah fa asbighil wudu, apabila engkau hendak bersembahyang, maka engkau sempurnakanlah berwudu. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Ali bin Yahya bin Khallad daripada pakciknya bahawa ada seseorang masuk ke masjid, lalu dia menyebutkan sama seperti makna hadis yang tersebut sebelum ini. Qala fihi, di dalamnya perawi ini berkata, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya tidak sempurna sembahyang
sesiapa pun sehingga ataupun selagi tidak dia berwudu dengan meletakkan wudu, yakni pada tempat-tempatnya. Kemudian dia bertakbir dan memuji-muji Allah, wa yuthni alaih, dan itu pun makna sama juga. Wa yaqra'u bima syaa min al-Qur'an, dan dia membaca apa yang dikehendakinya daripada Al-Quran. Kemudian dia mengucapkan Allahu Akbar, kemudian rukuk sehingga tetap sendi-sendinya. Thumma yaqulu, kemudian dia mengucapkan sami'allahu liman hamidah, sehingga ia tetap berdiri. Kemudian dia berkata Allahu Akbar, kemudian sujud sehingga tetap sendi-sendinya. Kemudian dia mengucapkan Allahu Akbar dan mengangkat kepalanya. Kemudian sujud sehingga tetap sendi-sendinya. Kemudian dia mengucapkan Allahu Akbar dan mengangkat kepalanya sehingga tetap duduk, sehingga tetap duduknya. Kemudian dia mengucapkan Allahu Akbar, kemudian sujud sehingga tetap sendi-sendinya. Kemudian dia mengangkat kepalanya dengan bertakbir ataupun sambil bertakbir. Apabila dia melakukan semua itu, berarti telah sempurnalah sembahyangnya. Dengan sanadnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada Rifa'ah bin Rafi', sama seperti makna hadis yang tersebut sebelum ini. Qala, perawi berkata di dalam riwayat ini, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innaha la tatimmu salatu ahadikum, sesungguhnya tidak sempurna sembahyang seseorang dari kamu selagi dia tidak menyempurnakan wudu seperti mana diperintahkan oleh Allah, dengan membasuh mukanya, kedua tangannya hingga ke siku, dan menyapu kepalanya, dan membasuh kedua kakinya hingga ke buku lali. Kemudian bertakbir dan memuji Allah. Kemudian membaca daripada Al-Quran apa yang Allah izinkan untuknya untuk dibaca di dalam ma adzina lahu fi, apa yang diizinkan oleh Allah untuk dibacanya. Wa tayassara, dan apa yang termudah. Fadzakara, lalu perawi menyebutkan sama seperti makna hadis Hammad yang telah tersebut sebelum ini. Qala, Nabi SAW bersabda, kemudian dia bertakbir lalu bersujud dengan menetapkan wajahnya, yani mukanya di tempat sujud itu. Qala Hammam berkata, wa rubbama qala, kadang-kadang dia berkata jabhatahu, yani di tempat wajhahu itu, fayumakkina jabhatahu, gitu. Dia menetapkan dahinya di bumi ataupun di lantai, hatta tatma'inna mafasiluh, sehingga tetap sendi-sendinya, wa tastarkhiyah, dan sehingga tetap sendi-sendinya dan sehingga jadi lembut sendi-sendinya. Kemudian dia bertakbir dan duduk dengan tetap ala maq'adihi, di atas kakinya, wa yuqima sulbahu, dan memperdirikan belakangnya, menegakkan belakangnya. Fa wasafa as-salata hakadha, lalu beliau menggambarkan sembahyang itu begini, sebanyak 4 rakaat sehingga seseorang itu selesai. La tatimmu, tidak sempurna sembahyang seseorang daripada kamu selagi dia tidak melakukan begitu. Dengan sanadnya Imam Abu Daud meriwayatkan daripada Rifa'ah bin Rafi' kisah ini. Beliau berkata, ini Nabi SAW bersabda, idza qumta, apabila engkau berdiri untuk bersembahyang dengan menghadap ke arah kiblat, engkau bertakbirlah, kemudian bacalah Ummul Quran dan apa-apa yang dikehendaki Allah untuk engkau baca. Dan apabila engkau rukuk, maka letaklah kedua tapak tanganmu itu di atas kedua lututmu, wamdud dhahrak, dan ratakan belakangmu, samakan belakangmu. Wa qala, dan Nabi SAW bersabda, apabila engkau bersujud